Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wa bihi nasta'in. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Yang saya akan terima terpuji masing-masing yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, saya diminta oleh Rusia untuk menyentuh peristiwa peperangan di Palestin, dan dalam konteks ini bila kita menemui tajuk perjuangan Palestin merdeka, ada masalah sikit. Pertama sekali kita lihat tentang kedudukan Masjid Al-Aqsa kita, Masjid Baitul Maqdis. Satu masa dulu ketika Kerajaan Osmaniyah, Masjid Al-Aqsa berada di bawah Kerajaan Osmaniyah selama 600 tahun. Di situ umat Islam, Kristian dan Yahudi hidup dengan aman tentram. Tetapi apabila kita kalah, maka terjadilah pertikaian, peperangan, perbalahan dan konflik sebagaimana kita saksi sampai sekarang. Mari kita kenal satu masa dulu, Osmaniyah ialah satu kerajaan terakhir Islam yang berpusat di Istanbul, yang meliputi 3 benua Asia, Eropah dan Afrika. Ketika itu Mekah, Madinah, Syam berada di bawah pentadbiran Kerajaan Osmaniyah. Tetapi ketika itu juga kita lihat Yahudi yang tidak ada negara berpakat untuk membentuk sebuah negara yang khusus untuk Israel, dan mereka telah menemukan satu persatuan. Persatuan ini dinamakan Persatuan Zion ataupun Zionis, mengambil sebenarnya sebuah gunung yang terletak di Yerusalem bernama Zion, dan mereka ingin kembali ke bumi ini selepas mereka dihalau sejak pada zaman Rasulullah, dihalau berkali-kali. Tetapi ketika zaman Osmaniyah, mereka diberikan peluang untuk kembali dan hidup aman tentram di bawah Kerajaan Osmaniyah. Mereka menemukan Zionis untuk tujuannya untuk membentuk kerajaan mereka secara khusus. Dan di situ terlihat ada gunung-gunung yang dikaitkan dengan perjuangan orang Yahudi, dan orang Yahudi diutuskan Rasul yang paling ramai dalam sejarah manusia. Kita lihat di situ ada gunung Olib, gunung yang dikaitkan dengan Nabi Isa AS. Mount Scopus, dan Scopus ini sekarang dijadikan sebagai agenda Yahudi untuk akademik. Dalam akademik, setiap masyarakat mesti menghasilkan tulisan yang diterap oleh Scopus. Scopus ialah agenda Yahudi. Setiap masyarakat kita mesti menulis dalam Scopus. Tanpa menulis dalam Scopus, sampai bila pun tak akan dapat profesor. Untuk dapat profesor, mesti kita masuk dalam sistem Yahudi. Tak masuk sistem Yahudi, tak mungkin dapat. Maaf saya profesor. Dan mereka menubuhkan satu pertumbuhan berdasarkan kitab Bible mereka, dan mereka sebut sebagai Zion ialah sebagai identiti Yahudi, dan mereka ingin kembali ke bumi ini, dan mereka menubuhkan satu pertumbuhan yang mereka sebut sebagai Zion. Dan inilah pemuka-pemuka yang awal. Mereka lah kumpulan-kumpulan bangsawan, bukan bangsawan tetapi hartawan. Mereka menjualnya banyak. Dengan uang mereka telah kuasai negara-negara Eropah, Amerika, dan juga negara-negara yang berkaitan. Ada masalah yang dekat pada itu. Saya rasa ada connection. Kalau tidak program kita lihat secara audio. Kumpulan ini telah mesyuarat. Mereka mencadangkan beberapa tempat untuk dijadikan negara Israel. Pertama ialah Rusia. Mereka cuba mengambil Rusia sebagai negara mereka, tapi tidak berjaya. Mereka cuba mengambil Ethiopia, mereka tidak bersetuju. Akhirnya mereka bersetuju dengan Palestin. Palestin ialah bumi yang bakal kita tubuhkan negara haram Israel. Dan mereka telah melukis dalam perbincangan pertama, mereka telah bersetuju untuk membentuk sebuah negara besar mereka, yaitu daripada Sungai Nil sampai ke Sungai Furat.
sebab mereka mengatakan moyang mereka pernah berada di situ. Nabi Ibrahim AS berada di lembah Tigris, Euphrates, dan Nabi Musa pernah berada di Sungai Nil. Maka di antara Nil dan Furat ialah negara mereka, termasuk Syam. Ketika itu nama Syam sekarang telah dipecah kepada Palestin, Lebanon, dan seterusnya. Inilah yang mereka cadangkan sebagai negara Israel Raya, Greater Israel. Dan tetap berarti di situ Madinah termasuk. Madinah termasuk dalam cadangan negara Israel Raya. Kenapa Madinah? Sebab mereka mengatakan moyang kami Bani Quraizah, Bani Qanafah, Bani Nadir, Khaybar. Kami mendahului Rasulullah. Kami berada di Madinah lebih awal pada Rasulullah, dan kami berperang dengan Rasulullah, dan kami dihalau. Sekarang kami tiba masa untuk ambil kembali Madinah. Irak ialah bumi moyang kami, Nabi Ibrahim AS, Nabi Musa, dan seluruh para anbiya kami berada di bumi yang kami cadang ini, dan kami akan menjadikan ini sebagai entiti kami yang baru. Dan mereka menubuhkan apa yang mereka sebut sebagai Masoniyah, dalam bahasa Inggris sebagai Freemason. Masoniyah inilah pertubuhan yang rahsia yang ditubuh lebih awal daripada Zionis, tetapi apabila Zionis telah menetapkan Israel Raya sebagai pejuang mereka, maka mereka bergabung. Freemason lebih besar daripada Zionis, dan ketika itu kerajaan British telah dirasuah oleh Yahudi. Setiap negara Eropah telah dikuasai oleh Yahudi ketika itu, termasuk Amerika. Presiden George Washington telah menerima wang yang banyak daripada keluarga Rothschild, dan terjajahlah Amerika. Mereka merdeka daripada British, tetapi mereka terjajah oleh Yahudi sampai hari ini. Dan menggunakan pengaruh inilah mereka menggunakan negara Eropah dan Amerika untuk membantu menubuhkan negara yang mereka cadangkan Israel itu. Dan pertubuhan ini menggunakan pertubuhan rahsia yang berpusat di UK ataupun di British ataupun di England ketika itu. Ini headquarters mereka yang pertama. Di sini kita lihat mereka menyusun strategi mereka sangat-sangat teliti. Golongan yang paling tinggi, paling bawah, dan yang paling merata. Mereka menubuhkan Freemason, Guthrie, Lions Club, dan berbagai-bagai dalam rangka yang sama. Mereka perkenalkan ke negara yang dijajah oleh British. Simbol mereka ialah mereka ada pasapah, dan tentulah Dajjal, mata sebiji ini sebagai simbol perjuangan mereka yang tidak pernah padam, yang mereka sebut sebagai Messiah. Messiah ini dalam bagi orang Kristian sebagai Antichrist, bagi kita Al-Masih Dajjal. Masih Dajjal adalah sebagai ikon ke dalam perjuangan Yahudi. Mereka telah lari dari Judaism. Ingat tuan, Zionism tak sama dengan Judaism. Judaism adalah agama sakibaki yang diwarisi daripada Nabi Musa AS. Dan mereka telah menguasai, inilah struktur pergerakan mereka, yang level bawah tidak tahu siapakah di atas, yang atas tak tahu siapakah yang paling atas. Dan mereka bergerak dalam konteks setiap negara yang dijajah di India, semua yang dijajah masuk dalam satuan Freemason. Di negara-negara dijajah British, setiap bangsawan yang rapat dengan British, yang hidup macam British, semuanya menjadi ahli Freemason dalam satu masa dulu. Dan simbol mereka adalah bow. Mereka pakai tie yang ada bow di sini. Itu simbol awal mereka. Itu sebagai pengenalan diri kepada kumpulan Freemason ialah pakai butterfly. Sampai sekarang kita lihat orang Melayu, masyarakat kita juga ramai pakai sebagai simbol pengenalan diri untuk kenal Freemason. Tuan-tuan semati. Siapakah mereka? Mereka lebih tinggi daripada ketua agama Vatikan, ketua Kristen. Gambar ini disebarkan begitu luas untuk menggambarkan Kristen tunduk kepada Yahudi. Dan Yahudi menganggap agama Judaism benar, Judaism menganggap agama Kristen palsu, dan Kristen sentiasa handicap kepada perjuangan Masonia. Itulah yang dapat kita gambarkan. Tuan-tuan, saya ingin kembali kepada satu sejarah lama ketika Raja Utsmaniyah hampir jatuh. Ini ialah pembesar kita. Rupa-rupanya pihak Utsmaniyah datang pada dua arah, satu dari luar, satu dari dalam. Pembesar kita, bangsawan kita ketika sebelum pihak Utsmaniyah, semuanya
ahli Freemason. Dan ini sangat cepat untuk menjatuh kerajaan Utsmaniyah, Utsmaniyah yang menjaga Baitul Maqdis, menjaga Yerusalem, dan satu persatu bangsawan kita bukan bersama dengan khalifah, tetapi bersama dengan musuh khalifah. Dan terkenal di sini termasuklah khalifah kita. Salah satu gambar ini adalah khalifah kita sendiri yang telah masuk menjadi ahli Freemason. Dan mereka masuk negara-negara yang dijajah, termasuklah India, Burma, Malaya ketika itu, untuk disiapkan pahaman ini. Dan latar ini berakhir dengan penubuhan negara Israel Raya. Tuan-tuan semati, cukup malam gambar ini. Orang Arab Islam bersatu bersama dengan musuh Allah. Mereka bersama menubuhkan Freemason. Boleh jadi mereka tidak tahu, barangkali mereka tidak paham apakah maksud Freemason. Dan inilah bangsawan Arab di Qairah. Mereka menjadi sebagai petualang kepada perjuangan Islam. Dan mereka lah ada sumbangan untuk menjatuhkan kerajaan Islam. Kerajaan maksud saya adalah kerajaan Utsmaniyah. Dan Utsmaniyah berada di ambang kejatuhan. Kejatuhan daripada dalam, kejatuhan musuh daripada luar. Musuh dan luar sangat nyata, tetapi dari dalam, Perdana Menteri sendiri ialah ejen untuk menjatuhkan khalifah. Dan khalifah akan jatuh bila masa. Tuan-tuan, inilah bumi Utsmaniyah yang terakhir. Masih meliputi 3 benua, masih besar walaupun sudah kecil. Kita menguasai Sabah Balkan sampai ke Afrika, Mekah, Iraq, semuanya di bawah kerajaan Utsmaniyah, termasuk negara kita. Tanah Melayu juga menggunakan simbol Utsmaniyah, yaitu bola bintang. Walaupun Utsmaniyah telah jatuh, masih kita kadang-kadang ada bola bintang, menunjukkan kita masih ada hubungan sejarah dengan Utsmaniyah. Bola bintang bukan simbol Islam, simbol Utsmaniyah. Kita lihat ini ialah pemimpin mereka yang dilantik secara resmi, Theodor Herzl. Dia mengatakan sekarang sudah tiba masa kita telah kuasai Amerika, Eropah, semua kita kuasai. 5 negara Eropah kita telah kuasai. Dan cukup masa untuk kita menubuhkan kerajaan yang telah lama kita idamkan, yaitu Israel Raya. Apa yang berlaku ialah dia bertemu dengan khalifah kita terakhir, Sultan Abdul Hamid Khan. Dan Sultan ini, setiap negara umat Islam membaca doa ketika hari Jumaat kepada Sultan ini. Sama ada di India, sama ada di Pakistan, di Tanah Melayu, semua kita baca doa ini 2 tahun Desember. Di juga khutbah kita baca kepada Sultan Khalifah kita. Di Masjid Muhammadi Kota Baru tercatat doa kita tahun 1932 masih membaca kepada Sultan Hamid. Di Yogyakarta sampai hari ini masih baca untuk Sultan Hamid, walaupun kerajaan sudah jatuh. Maksudnya hubungan kita dengan Utsmaniyah sangat rapat. Dan pemimpin Yahudi bertemu dengan Sultan Utsmaniyah. Sudilah sekiranya Tuanku dapat berikan kami sedikit untuk menyewa tanah di Palestin, sebab kami ingin tanam pokok zaitun. Kata Sultan Abdul Hamid, dia sudah tahu tipe helah yang dilakukan Yahudi. Dan dia jawab seperti ini, yang kita kenal sepanjang zaman. Innani astati' an akhali an shibrin wahidin min ardi Palestin. Fahiya lasat milku yamini bal milku ummah islamiyah. Laqad jahada syabi fi sabil hadzal ard wa rahaha damahu. Ini jawaban tegas daripada khalifah. Saya tidak mungkin membenarkan bumi Palestin walaupun sejengkal saya tidak akan serah pada siapa. Selagi saya menjadi khalifah, tak mungkin saya akan serahkan bumi Palestin walaupun sejengkal, sebab Palestin bukan bumi saya, tetapi dialah bumi umat Islam seluruhnya. Dengar kata Palestin yang sedang berperang sekarang bukan perusahaan Palestin, perusahaan umat Islam. Palestin bukan bumi saya, dia bumi umat Islam seluruhnya. Dan umat Islam lah yang berjuang pertahankan Palestin. Untuk mendapatkan Palestin, kami telah mencurahkan darah yang banyak. Dan sekiranya Yahudi ingin bumi Palestin, maka darahlah padanya. Jawaban tegas daripada Sultan Khalifah kita terakhir, Sultan Abdul Hamid. Dan seluruh negara Islam berpayung di bawah Utsmaniyah, termasuklah kita, termasuklah Filipina, termasuklah Jawa. Kita berada di bawah Utsmaniyah. Tapi sejarah kita tak pernah tulis. Profesor sejarah kita tak pernah akui kita adalah Utsmaniyah. Ketika Melaka jatuh dan berperang menentang Portugis, yang kita guna adalah bendera Utsmaniyah.
Dan tentara Osmaniyah ramai datang ke sini sebab kita satu umat yang sama. Dan di Aceh ramai kubur pahlawan panglima perang Turki yang gugur di sana. Di Petani sama, di Kuantan sama, di Kelantan pun sama, di Petani penuh dengan kubur pahlawan-pahlawan Turki, menunjukkan bahawa kita dengan Turki Osmaniyah adalah satu jasa yang sama. Apabila jawapannya tegas daripada Sultan Khalifah, maka tidak pilihan kita bisa jatuhkan sultan ini. Kita bisa jatuhkan Khalifah sebab dia menjadi penghalang kepada pembinaan negara Israel Raya. Mereka cetuskan peperangan dunia yang pertama. Peperangan yang pertama, gabungan seluruh tentera azam modern yang dipimpin oleh British dan Prancis, ditolong oleh Rusia dan seluruh negara Eropah, kembali sama seperti peperangan hari ini. Negara yang menyokong Israel hari ini ialah negara yang sama, yang bersatu untuk menjatuhkan kerajaan Islam Khalifah kita yang pertama, yaitu Osmaniyah. Apabila seluruh Amerika, Eropah telah bersatu untuk memerangi Osmaniyah, tuan-tuan tengok bendera yang terpilih atas itu Osmaniyah. Apabila mereka sudah bersedia untuk mengisytiharkan perang dunia pertama, maka Jerman mengatakan, kami tidak bersama dengan tentera Azam, kami akan hidup mati bersama Islam. Itu sebab sejarah negara kita sangat benci Jerman, sebab British yang beri sejarah. Profesor kita masih merujuk tulisan British, dan kita sangat benci pada Jerman. Dalam filem Hollywood kita lihat Jerman sangat hina, sedangkan hanya Jerman yang membantu Islam. Tuan-tuan semati, hari ini sejarah kita ambil yang British, tetapi bila beli kereta kita beli yang Jerman punya, Mercedes, BMW, semua yang Jerman buat. Tapi dalam sejarah kita ambil yang British, kita dapat standar. Mari kita kenal sejarah yang berlaku pada masa dulu, tanpa kita melihat sumber kepada British musuh kita. Dalam peperangan ini, Islam telah kalah. Maksud saya, Osmaniyah telah kalah, Jerman telah kalah. Islam dan Jerman dua-dua jatuh, dan kita dipersalahkan sebagaimana Gaza dipersalahkan hari ini. Lalu mereka menulis sejarah memburukkan Jerman, memburukkan Islam. Sampai hari ini orang Malaysia benci pada Jerman. Dalam filem-filem ditunjukkan bahawa Jerman sangat jahat, sedangkan yang jahat adalah tentera azam modern. Kita terbalik sejarah kita sama sekali. Dalam konteks ini telah jatuhlah kerajaan Osmaniyah, jatuh Jerman, dan kerajaan Osmaniyah telah dibahagi kepada tentera azam. Kawasan-kawasan yang asal ini dibahagikan kepada tentera azam. Sebahagian diberi pada Rusia, diberi pada Perancis, daripada Amerika, dibahagi semua bumi termasuk bumi kita. Bumi alam Melayu diberi kepada British, diberi kepada Belanda, diberi kepada Portugis, diberi kepada Perancis dalam peta yang sama. Apabila mereka bahagi di kawasan Timur Tengah, mereka bahagi di Asia Tenggara dalam rentetan peristiwa sama. Tetapi sejarah kita tidak pernah menulis demikian. Dan kita jatuh. Bila kita jatuh, negara Osmaniyah telah dibahagi dalam perjanjian Lausanne. Kerajaan Osmaniyah, sekali lagi tuan-tuan, kerajaan Osmaniyah yang besar ini telah dikecilkan sebab kita orang kalah. Osmaniyah orang kalah dan mereka ingin hapuskan seluruh Osmaniyah. Tetapi akhirnya mereka bersetuju untuk memberikan Osmaniyah kepada Turki modern hari ini, dan negara-negara Osmaniyah yang lain akan dibahagi pada yang lain. Dalam perjanjian Lausanne ini akan dikecilkan Osmaniyah dan hanyalah diberi Turki modern hari ini, yang kecil daripada besar ini telah diperkecilkan di dalam perjanjian Lausanne. Perjanjian Lausanne ini telah berlaku pada tahun 1923 yang valid untuk 100 tahun. Sekarang telah sampai 1 tahun. Turki sedang berbincang di Qatar masa untuk mengambil kembali bumi yang besar ini. Tak mungkin dapat. Hatta pulau-pulau yang berada di sekitar Greece, itulah pulau Osmaniyah yang telah diserah pada Greece sekarang. Itulah yang sedang dibincang oleh Erdogan untuk mengambil balik pulau-pulau ini, sebab pulau ini sudah menjadi base negara mereka. Itulah sebab sebetulnya kita orang kalah. Bila kita kalah, bumi kita hanya menerima ihsan daripada orang yang menang, orang Yahudi Nasara, dan Turki tinggal sikit saja lagi. Nasib baik diberikan Turki, asalnya mereka nak hapuskan seluruhnya. Turki tidak ada lagi. Tetapi takdir ilahi, Turki masih wujud, Osmaniyah, Sakit Bakir Osmaniyah masih wujud berpusat di Istanbul hari ini. Sedangkan asalnya mereka sudah hapuskan. Segala-galanya orang kalah akan menerima nasib apa yang ditentukan orang menang. Dan inilah bumi yang diberikan pada Turki.
walaupun kecil tapi masih besar. Inilah bumi yang terakhir yang diberikan oleh tentara Azab kepada Turki, dan agen dia Mustafa Kemal Atatürk yang menjadi agen dia, dan itu sebabnya masih ada Turki. Dengan sebab-sebab tertentu maka masih diberikan Turki modern hari ini. Asalnya sudah hapus sama sekali. Kalau takdirnya ini sudah jadi negara Kristen seluruhnya, itu nasib kita tetap. Adapun kawasan Timur Tengah telah dibagi diproyekkan kepada Prancis, kepada Italia, kepada British, kepada Rusia. Rusia kata bagian saya pergi pada Prancis. Maka Jordan, Syria jatuh ke Prancis. Kata British, saya nak Transjordan. Mereka boleh pilih mana yang mereka suka, sebab saya nak berikan pada Yahudi. Transjordan ialah kawasan Palestin sekarang, termasuklah kawasan-kawasan yang berdekatannya. Ini dipanggil Transjordan semasa dulu. Ini saja yang kami nak kata British, yang lain ambil kepada Prancis. Sebab ini bakal menjadi negara Yahudi Raya. Dan ketika itu orang Palestin tidak mengetahui bumi mereka akan dijual. Mereka tidak tahu bumi mereka ini telah akan dijual. Subhanallah. Maka terjual pada tahun 1927 apabila Yahudi ini, Menteri Luar British yang bernama Balfour, memberikan tanah yang didapati oleh British ini kepada keluarga Rothschild. Tengok kata, siapa besar? Rothschild lebih besar daripada kerajaan British. Empire British seluruh dunia, Rothschild lebih besar. Sebab Empire British dibiayai oleh Yahudi untuk menjajah, termasuk Malaya. Malaya dijajah oleh British menggunakan wang Yahudi, maka pembesar-pembesar mesti dilantik daripada Yahudi. Yang menjadi pembesar di Malaya semuanya Yahudi, tuan. Yang paling jahat ialah se-negeri Palestin, dan dilantik menjadi pusat jaya tinggi British di Malaya. Tujuannya adalah hancurkan Islam di Malaya. Tetapi dalam sejarah kita mengatakan negeri ini datang untuk menghancurkan komunis. Sedang komunis ditubuhkan oleh British. MPJA ialah tentera Jepun, tentera Cina yang anti-Jepun, ditubuhkan oleh British untuk menentang Jepun. Dan MPJA inilah jadi komunis. Komunis ini ialah ciptaan British. Tiba-tiba dalam sejarah kata British datang untuk hancurkan komunis. Bukan. Komunis itu agent British. Kita jangan kena tipu, tuan-tuan. Profesor-profesor kita jangan kena tipu. Rujuk daripada sumber kita, bukan daripada sumber rentalis, bukan daripada sumber Scopus. Dalam surah ini tolong baca, Kerajaan Majesty telah menjual bumi ini kepada Yahudi, dan kami menjual kepada Lord Rothschild. Sekarang bergantunglah pada Rothschild untuk jadikan apa bumi ini. Bumi ini telah terjual, tuan-tuan. Milik yang ada 3 parti, 3 pihak. Tapi bumi ini ada 3 yang berkuasa, Palestin, British dan Yahudi. Tetapi mereka berjanji 2 parti saja, satu tidak terlibat dalam perjanjian ini. Dalam peringkat antarabangsa, perjanjian ini tidak sah. Sama seperti petani. Petani diserahkan kepada Siam oleh British tanpa mengambil kira kerajaan Perani. 3 pihak yang terlibat hanya 2, maka di segi undang antarabangsa tidak sah. Dan itulah kawan kita sedang berjuang untuk petani di peringkat antarabangsa. Kawan kita berada di Geneva sekarang untuk berjuang di peringkat antarabangsa sebab perjanjian Siam British tak sah di segi undang-undang. Sebab 3 parti hanya 2 terlibat, tak boleh, mesti 3 terlibat. Demikian juga dengan Palestin. 3 parti yang berkenaan, tapi yang terlibat hanyalah Yahudi dan British. Dan surah ini menyaksikan, tuan-tuan boleh baca surah ini, besarkan sikit. Surah ini, bumi Palestin telah diserahkan kepada Lord Rothschild. Sekarang berkata kepada Rothschild untuk apa? Kata Rothschild, saya serahkan kepada Zionis. Saya serahkan bagi pihak saya kepada Zionis. Maksudnya Palestin telah jual lama. Palestin telah dijual lama, dan ini kita tidak paham. Bagi Yahudi, siapa dia ganggu bumi ini, mereka akan dihalau. Sebab bumi ini sah, British dah beri pada kami. Tapi orang Palestin tidak tahu siapa ini. Tuan-tuan, bumi Syam telah dipisahkan pada Syria, Iraq, Jordan, Lebanon, Palestin. Syam yang besar telah menjadi kecil, dan lebih kecil apabila Palestin diserahkan kepada Yahudi. Maka bumi Palestin
Bumi Palestin hanyalah seluas 26.000 km persegi. Dan bumi ini telah dijajah sedikit demi sedikit sejak tahun 1948 dengan kedatangan orang Yahudi. Ijtima' al-Yahud fi Palestin bin Ahmad Rubi Kiamasah. Sebab Allah mengatakan, A'udzu minasyaitonir rajim. Wa qulna min ba'dihi li bani Israil. Wa qulna min ba'dihi li bani Israil. Uskun al-ardha idza ja'alu aghra jina bikum lafifa. Dan kami berkata kemudiannya kepada Bani Israel, tinggallah kamu di bumi ini, tinggallah kamu di bumi ini, dan bila sampai janji kami, maka kami akan bawa kamu datang beramai-ramai ke Palestin. Janji Allah. Allah memberikan gambaran, memberikan dalam ayat surah ini, mereka akan kembali ke Palestin, dan itulah tanda hari kiamat sudah hampir. Maksudnya mereka masuk pada tahun 1919. Ini tahun 1919. Maksudnya tahun 1919 itu tanda hari kiamat sudah hampir. Apatah lagi sekarang. Tahun 1919 itu ialah tanda hari kiamat sudah hampir. Apatah lagi 100 tahun kemudian kita sekarang. Sebab tanda masuknya orang Yahudi ke Palestin ialah di antara tanda hari kiamat. Tata mati. Ini gambar yang menyayati orang Yahudi daripada seluruhnya, daripada Poland, Ukraine, daripada Rusia, daripada Eropah, daripada Amerika datang sebagai rakyat tentera dan dijamin oleh tentera untuk tinggal di Palestin menjadi bumi baru yang berdasarkan pada Israel, dan orang Palestin harus memberi ruang pada Yahudi sebab bumi Anda telah dijual, Anda tinggal di bumi kami telah beli. Dan nasib kita sangat malam, kita dihalau. Kita keluarlah ke Jordan, kita keluarlah ke Lebanon, tetapi jangan tinggal di Palestin. Ini nasib kita. Tahun 1919, ketika itu Utsmaniyah sudah masih ada lagi, tetapi Utsmaniyah tidak berdaya untuk melakukan apa-apa. Utsmaniyah jatuh sepenuhnya tahun 1924, dan ini berlaku pada tahun 1919. Kita telah dihalau keluar, dan kita kemudian Yahudi memasuki Masjid Aqsa. Ini adalah Masjid Daya, komander perang pada tahun 1967. Dia datang dengan jenderalnya untuk menghancurkan Masjid Aqsa. Tuan-tuan, mereka sangat benci pada Islam. Mereka telah melawan Masjid Aqsa pada tahun 1967. Dan mereka mengatakan, sekarang kita runtuhkan Masjid Aqsa, kita bom Masjid Aqsa, dan kita bina apa yang mereka sebut sebagai Solomon Temple di atas tapak Masjid Aqsa kita. Tetapi hari itu Masjid Daya mata sebiji. Dia kata, nanti letakkan. Saya pikir kita jangan hancurkan Masjid Aqsa ini. Saya bimbang hari ini kita kalahkan 4-5 negara Arab, kita boleh kalahkan Jordan, kita kalahkan Mesir, kita kalahkan Syria, tetapi masih ada negara Islam, India, Pakistan, Malaya, masih ada. Saya bimbang kalau kita hancurkan Masjid Aqsa ini, mereka akan datang menghancurkan kita. Dan diterima oleh jenderal mereka, komandan mereka menerima. Itu pandangan yang boleh diterima, dan selamatlah Masjid Aqsa pada tahun 1907. Sepatutnya sudah hancur. Inilah bibit-bibit peperangan yang disediakan ini. Tuan-tuan, bangsa bersatu apabila kita dihalau oleh Seherdegeni yang saya sebutkan tadi. Seherdegeni bertanggungjawab menghalau umat Islam. Pada hari pertama 360 dibunuh, satu hari bergelimpangan, darah mengalir di bumi Palestin oleh Seherdegeni yang sangat jahat. Dan di atas jasanya untuk menghalau orang Palestin keluar, maka Seherdegeni dilantik menjadi pesara jaya tinggi British di Melaya, tujuannya untuk hancurkan Islam di Melaya. Dan tuan-tuan, apa yang tulis di sejarah profesor kita berbeza sangat sekali dengan apa yang disebut tadi tentang Seherdegeni. Seherdegeni datang untuk hancurkan Islam, dan tugasnya adalah untuk jadikan Melaya sebagai Palestin kedua. Kalau di Palestin mereka bawa orang Yahudi masuk, dan orang Palestin akan jadi minoriti. Di Melaya tugas Seherdegeni ialah bawa orang ke Islam supaya orang Islam jadi majoriti. Dan perancang ini dipanggil perancangan untuk menjadikan Melaya Palestin kedua. Tak ada seorang profesor kita tulis, tak ada seorang apa saya baca profesor kita tulis, sebab dia merujuk sumber British, saya rujuk sumber Islam. Berbeza natijah. Dan bila dia merancang untuk menjadikan Melaya sebagai Palestin kedua, di Tabah. Dan ulama kita daripada Palestin utus surat kepada ulama kita di Riyadh, Pesantren Rushdiyah, terima kasih kerana membunuh musuh kita bersama.
Tetapi British kata dia dibunuh oleh komunis, kena tipu lagi. Sampai hari ini profesor kita anggap dia dibunuh oleh komunis, kena tipu. Tuan-tuan, coba bayangkan sekiranya orang Melayu mengetahui bahawa Henry dibunuh oleh pejuang-pejuang Islam, apa natijah? Berbeza. Dan nasib kita sangat malam. Bangsa Bersatu ambil masa 2 tahun untuk bersidang. Mereka bagi ruang Yahudi untuk bunuh sebanyak mungkin. Sebab Bangsa Bersatu ialah ditubuhkan oleh Yahudi. Apabila mereka kalah dalam peperangan dengan Jepun dan mereka menang kembali, mereka jadikan Bangsa Bersatu untuk menjadi agent mereka. Dan mereka ada kuasa veto. Dan ketika umat Islam mereka tidur dalam parlimen untuk tunjukkan mereka beli kita. Ada yang bercakap seorang, yang saya panggil belakang, yang lain tidur. Akhir sekali 2 hari bersidang, kita kutuk Israel, keluar satu kertas A4, kita kutuk Israel, hantar ke Israel. Israel bunuh lagi Islam, tak ada kesal sama sekali. Pasal satu, tuan-tuan masih percaya pasal satu. Dan kita dibakar sekali lagi. Apabila tahun 97 Masjid Al-Aqsa tidak diberuntukkan, maka tahun 1973 kita bakar. Yang bakar ialah Perdana Menteri perempuan kata itu, Golda Meir namanya. Dia bakar nekat untuk bina bangunan baru datang Masjid Al-Aqsa kita. Dan dia buat ucapan. Ini ucapan dia yang kita kenal sampai ini. Indama akhraqna al-Quds lam anam ta'ilatillah wa taqatu an arab sattin nazihin min kulli hadabin wasabin nahwa Israel. Indama bazal sabah alimtu wa qantu annana ama ummatin naimah. Apa dia kata tu? Kita bakar Masjid Al-Aqsa. Kita nak tes orang Islam, dia sensitif atau tidak, dia sedar tapi dia tidur. Saya bakar, hancur, sepatutnya hancur tapi tak hancur, kata Golda Meir. Dan malam itu saya agak curiga, saya bimbang takut orang Islam di Melaya datang. Pejuang-pejuang Islam di Melaya, di Riau sangat hebat ketika itu. Dan saya bimbang orang daripada Jawa datang sebab mereka sedang berjuang menentang Belanda ketika itu. Dan paginya saya bangkit tiba-tiba seperti setenang air di tasik, tidak ada apa yang berlaku. Maka saya tahu orang Islam sedang tidur. Orang Islam sedang tidur semuanya. Kita nak hancurkan Palestin, hanya orang Palestin yang membela. Orang Melayu, orang Jawa tak kisah. Mereka berdoa banyak-banyak negara mereka, silalah doa banyak mana, kami tak kisah dengan doa. Tetapi tak seorang pun datang membantu Masjid Al-Aqsa, masjid ketiga mereka. Masjid ketiga mereka tak kisah kalau kita bakar. Dan sekarang kita boleh hancur penuhnya. Tahun ini ialah tahun untuk menghancurkan Masjid Al-Aqsa dan kita istirahat perang. Tuan-tuan yang mati, mereka telah menghancurkan penduduk di Palestin dalam siri-siri yang kemudiannya. Mereka menghancurkan pokok-pokok zaitun kita. Coba tengok pokok zaitun yang ditanam sangat lebat, sangat subur di Palestin, dihancurkan oleh tentera Zionis. Dan ini gambar menyayat hati. Gambar ini menunjukkan pohon yang terakhir dipegang oleh makcik ini. Saya akan mati bersama pokok saya. Silalah hancurkan pokok kami yang terakhir ini. Sebab seluruh pokok zaitun dihancurkan oleh Palestin, dihancurkan oleh Israel. Israel sangat benci pokok zaitun. Sebab zaitun simbol Palestin. Yang mereka ganti, mereka tanam pokok orkot. Pokok Yahudi, mereka ganti tanam pokok orkot sampai sekarang. Mereka hancurkan pokok zaitun, mereka tanam pokok orkot. Dan kata Yahudi, kata Hitler yang sangat membantu Islam, dia mengatakan, kan imkani ayatul jami' ayyuhud al-alam walakin taraktu ba'dhan minhum lika ya'rifu al-alam limada aqtulhum. Hitler cakap apa? Kenapakah saya boleh hapuskan semua orang Yahudi, tetapi saya tidak hancurkan semua, saya bunuh sebahagian supaya dunia tahu kenapa saya. Kata Hitler, dunia pertama dicetuskan Yahudi. Profesor kata dicetuskan oleh Poland dan Austria, tapi kata Hitler dicetuskan oleh Yahudi. Perang dunia kedua dicetuskan oleh Yahudi. Perang dunia ketiga kalau berlaku, kata Hitler, akan dicetuskan oleh Yahudi. Yahudilah mencetuskan peperangan dunia ini. Sebab bila peperangan berlaku, dia jual kepada kawan senjata, dia jual kepada lawan.
lawan dan kawan dan jual senjata sama-sama. Ketika perang Amerika, George Washington menentang British, dia jual senjata kepada Washington, dia jual senjata kepada British, dia makan kedua hal itu Yahudi. Dia ciptakan perang dunia pertama, kedua untuk jual senjata dia. Itu disebut Hitler. Tuan-tuan baca buku Mein Kampf dalam bahasa Jerman, menggambarkan apakah sebenarnya, betapa dekatnya Hitler dengan Islam. Tetapi tuan-tuan sangat benci sampai sekarang. Benci sebab baca buku British, kita tak baca buku Islam. Bila kita baca buku tulis oleh ulama kita, berbeza sama sekali wajah Hitler. Ada riwayat mengatakan akhir hayatnya dia memeluk Islam. Itu riwayat. Dalam sejarah British, dia kata dia bunuh diri dalam penjara untuk memburukkan Hitler. Dan tuan-tuan dibaca di Malaysia kita di semua buku bahasa Inggeris, buku bahasa Jerman, orang Malaysia tak pandai. Jangankan bahasa Jerman, bahasa Arab tak boleh baca. Kita dimakan, kita diratah oleh tentera Azam. British, Perancis, Rusia makan kita. Kita dimakan seperti hidangan. Dan Rasulullah dalam satu hadis, satu masa kamu akan dimakan oleh seluruh umat daripada seluruh. Apakah ketika itu kita sedikit kata bersahabat? Kata Rasulullah, tidak, kamu ramai tetapi ramai kamu seperti buih dia di lautan, tidak ada kekuatan. Sebab dalam hati kamu telah masuk kekuatan wahan. Apakah wahan? Wahan ialah hubbul dunia wa karahatul maut. Kamu cinta dunia dan benci mati. Kamu akan dimakan oleh tentera. Dan benar-benar berlaku dalam kurun yang ke-20. Kita semua dijajah. Tidak ada satu negara Islam yang tak ada jajah. Seluruh negara Islam dimakan seperti Rasulullah sebut. Tuan-tuan mati. Penduduk Palestin, bumi mereka dihalau keluar daripada bumi mereka. Rumah mereka diruntuh. Dan di Masjid Aqsa, last sekali bulan 4 lepas, mereka tidak benarkan umat Islam masuk Masjid Aqsa. Dan orang Malaysia yang melawat ke sana, mereka bagi masuk orang Malaysia masuk. Orang Palestin tidak masuk. Kenapa orang Malaysia tidak masuk? Sebab orang Malaysia ambil visa dengan mereka. Kita melawat Masjid Aqsa, maksudnya kita iktiraf Israel. Sebab untuk masuk ke sana kita mesti minta visa dari mereka. Mereka cap. Mereka tak masuk dalam pasport kita sebab kita tak iktiraf mereka. Tetapi kita melawat Masjid Aqsa, maksudnya kita iktiraf. Dan Israel kata orang Islam masuk, orang Palestin. Itu nasib tuan-tuan ingin melawat Masjid Aqsa. Dan kita dibakar di Gaza. Dan mereka tahun lepas pada 29 Mei mereka telah nekat untuk hancurkan sebagaimana tahun 1973, tahun 80-an yang mereka ingin runtuhkan Masjid Aqsa, tak runtuh. Dan last sekali tahun lepas 29 Mei ialah hari untuk menghancurkan Masjid Aqsa. Mereka telah sebut 28 Mei Masjid Aqsa hancur, tetapi Allah tidak izinkan. Mereka ingin hancurkan tahun lepas pada 28 Mei dan mereka sebut ramai-ramai 28 Mei hari hancur Masjid Aqsa. Tetapi kata penduduk Palestin, pejuang-pejuang Hamas, kamu runtuh Masjid Aqsa, kami istirahat perang. Dan itulah yang mereka nak. Mereka hendak supaya Palestin istirahat perang kata Yahudi ke atas Israel dan memberi justifikasi untuk Yahudi hancurkan Gaza. Itu sebab mereka minta supaya Gaza serang mereka dulu. Dan untuk justifikan apa mereka hancurkan Gaza sebagaimana kita saksikan minggu lepas, hancur Gaza. Tuan-tuan semati, lebih menyayat hati kita. Beberapa bulan lepas dalam bahasa bersatu, Perdana Menteri mereka Rahayu membawa peta baru Timur Tengah. Dia mengatakan ini peta baru kami telah bersetuju dengan negara Arab supaya kami dalam kesatuan. Semuanya bersetuju untuk normalisasi dengan Israel. Hanya satu saja syarat untuk kita bersatu di Arab, di seluruh di Middle East, kita mesti hancurkan Palestin. Itu syarat kita. Disetujui oleh negara Arab. Apalagi kita kata kita mesti hancurkan Palestin sebab Palestin mengganggu keamanan dunia. Mereka adalah teroris, kita harus hancurkan. Dia kata dengan bangga dalam Majlis Bahasa Bersatu. Itu nasib kita. Dan Palestin telah hilang. Palestin sudah tidak ada dari segi entitinya, telah hilang dari segi Google. Google mengatakan Palestin telah jual lama. Kenapa kamu tak keluar lagi? Kenapa kamu masih tak keluar daripada bumi yang kami telah beli? Tuan-tuan, itu nasib kita.
Orang Palestin mengatakan ini bumi kami yang kami duduk sejak zaman bangsa Kanaan. Sebelum Nabi Ibrahim sampai ke Palestin, kami sudah berada di situ. Bagaimana kamu mengatakan bahwa bumi ini bumi yang kamu telah kuasai? Tuan-tuan yang seperti 75 tahun umat Islam dizalimi, dan ultimate-nya ialah mereka ingin hancurkan Masjid Al-Aqsa, dan kita akan istiqamah perang yang kita sebut sebagai Tufan Al-Aqsa, ialah perjuangan pertahanan Al-Aqsa. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Muhammad, Rasulullah bersabda, "Iza fasada al-syam fala harbikum wa la tadhu isbatun min ummati mansurin la yadhum man hadrahum hatta tamasah atau kama." Apabila ahli Syam, penduduk Syam telah rusak, maka tidak ada sebarang kebaikan kepada kamu. Rasulullah kata. Maksudnya Syam ialah pertahanan terakhir kita. Syam itu ialah Jordan, Syria, Palestin, Lebanon, itulah Syam yang asal. Rasulullah mengatakan jika penduduk ini telah rusak, fala kharabikum, tidak ada sebarang kebaikan pada kamu lagi. Walan tadar patun min ummati mansurin la yadhum man khadrahum hatta tamasa. Tetapi akan muncul satu kumpulan dari umatku yang akan pertahankan bumi ini, dan mereka lah kumpulan yang Allah berikan pertolongan mansurin. Tetapi orang lain tidak sokong mereka. La yadhum man khadrahum hatta tamasa, dan mereka terus berjuang sampai hari kiamat. Mereka tidak disokong, dan Allah yang berikan sokongan mereka. Tuan-tuan, kita lihat banyak kisah-kisah yang menakjubkan yang berlaku di Gaza. Apabila pejuang-pejuang inilah syahid, mereka masuk ke dalam peti sujud. Mayat ini untuk ditanam kemudian dikuburkan. Bila mereka buka, bau kasturi yang semerbak. Apakah ini tidak menunjukkan bahawa mereka adalah golongan Al-Mansurin? Dan kata pemerintah, kami melalui di Gaza, kami angin yang bertiup membawa bauan kasturi. Seluruh Gaza sepatutnya bau mayat, tetapi tidak bau kasturi. Apakah ini menggambarkan mereka adalah golongan Al-Mansurin yang disebut dalam hadis ini? Mereka tidak ada sokong. Allah SWT kata mereka tidak ada sokong, tapi Allah yang berikan pertolongan mereka. Dan kita lihat apa yang berlaku ialah Palestin tak ada siapa yang sokong. Mesir tidak bersama dengan kita, Saudi tidak bersama dengan kita, UAE lebih dahsyat. Mereka jadikan base mereka sebagai tentera mereka untuk hancurkan Islam. UAE Dubai memberikan ruang kepada mereka untuk menjadi base tentera, sebagaimana Saudi memberikan base mereka untuk menjadi tentera mereka dalam perang terlepas. Saudi dengan Arab Saudi dalam konteks ini mereka tidak bersama kita. Walaupun mereka mengatakan kami menyokong Palestin, hakikatnya mereka tidak bersama kita. Itulah nasib kita, teman, dan kita terkepung. Gaza yang sebesar kajang ini dikepung di sebelah bawahnya oleh jirannya Mesir yang tidak masalah mereka. Di depannya laut, di bawahnya Israel, terkepung seperti penjara yang terbesar di dunia. Dan dia menggambarkan seolah perang Ahzab yang berlaku ketika Rasulullah. Dikepung dalam Madinah, musuh datang pada seluruh penjuru, dan umat Islam terkepung dalam bumi mereka sendiri. Dan terpaksa kita istilahkan peperangan. Falsafahnya an-nasr aw syahadah, menang ataupun syahid. Dan bila kami turun, kami tak kembali lagi. Dan target itulah yang dalam hadis tadi mengatakan, apakah golongan ini yang dimasukkan atau golongan lain, wallahu a'lam. Tetapi cirinya ada pada golongan ini. Dan kita lihat hari pertama mereka telah hancarkan 5.000 roket ke Israel. Israel biarkan. Israel sangka bahawa mereka tidak ada kekuatan, sebab sebelum ini bila roket Hamas dihantar kepada Israel hanyalah satu bangunan atau 2 bangunan yang utuh, kemudian 3 orang cedera. Itu saja yang mereka jangkakan. Mereka ingin supaya Gaza serang dulu, dan untuk justify untuk mereka hancurkan Gaza, dan bumi ini kami telah beli. Macam pemaju halau penduduk supaya dia buat projek di situ, sama seperti yang dilakukan. Tuan-tuan, hari pertama terpanjang seluruh dunia sebab tentera Israel bergelimpangan mati. Yang tentera biasa, tentera jeneral mereka pun mati. Ini tak disangka oleh Israel. Israel sangka 3 orang akan cedera, tidak ada orang mati. Tiba-tiba jeneral mereka yang ditangkap. Ini di luar daripada jangkaan mereka, dan mereka jadi sebab kenapakah kekuatan luar biasa kepada Hamas ini. Rupa-rupanya Hamas mendapat senjata daripada Ukraine. Ukraine telah kalah. Rusia menguasai Ukraine 8 bulan lepas.
Di Moskow mereka merayakan kemenangan, di Malaysia masih belum istihakan. Di Malaysia diisytiharkan Rusia yang kalah. Yang sebenarnya Rusia 18 telah mengadakan majlis besar-besaran menyambut kemenangan di Ukraine. Mereka kalah di Ukraine. Mereka kalah di Afghanistan. Mereka tak pernah menang di mana-mana. Sekarang mereka menempat kekalahan di Palestin. Mereka tak pernah menang dalam peperangan. Di Vietnam hanya lawan orang Vietnam tak ada senjata. Mereka sebut half open ice. Mereka kalah dengan half open ice. Dan tuan-tuan, senjata dirampas oleh Rusia diserah kepada Hamas, dan Hamas menggunakan senjata yang disediakan oleh Yahudi. Dan sekarang senjata Yahudi makan tuan. Dan Israel declare, kita flashback dalam 3 minggu lepas, Israel declare peperangan dan Israel menghancurkan Gaza sebagaimana rancangan mereka. Gaza diputuskan electricity, tidak ada air, dan mereka akhir sekali bom hospital. Masjid kita pun dibom oleh mereka. Ini masjid kita, masjid Malaysia, yang dibina oleh orang Malaysia untuk Palestin dan dihancurkan. Mereka sangat benci dengan Malaysia. Dan mereka bom hospital. Hospital yang tinggallah hospital Kristian, hospital Baptis, yang kita telah hancur lama. Dan bergelimpangan mayat, sehingga mereka tidak cukup kain kafan. Ini doktor bercakap tanpa ada pendengar, sebab pendengarlah mayat yang bergelimpang. Dan ini cukup menyakiti tuan-tuan. Ini Gaza. Gaza hancur. Dan mereka telah serang berkali-kali, 2-3 hari lepas. Dan semalam mereka mula masuk melalui perang darat. Tetapi mereka buat U-turn sebab mereka diserang hendak oleh pejuang-pejuang. Mereka tidak boleh masuk sampai hari ini. Mereka penakut. Dan mereka menghancurkan radioaktif fosforus, white phosphorus, dan juga tungsten untuk dikenakan kepada penduduk Palestin. Dan kanak-kanak yang terkenal dengan phosphorus, daging mereka hancur, jatuh ke bawah macam plastik, tinggal tulang. Subhanallah. Inilah kezaliman yang tidak ada tandanya. Dan coba kita tengok negara yang menyokong Yahudi. Warna biru ialah negara yang menyokong Yahudi, sama seperti negara yang menyokong Ukraine, sama. Maksudnya peperangan Ukraine, peperangan Palestin, di belakangnya lah banyak kelompok. Ini yang ada yang sama. Negara yang menyokong Israel ialah seluruh Amerika, Kanada, dan kemudian seluruh Eropah, dan Australia, dan kucu-kucu mereka. Yang membantu Palestin hanya 5 buah negara hari pertama. Dan alhamdulillah Malaysia dicap bersama dengan Palestin. Alhamdulillah. Dan Biden mengatakan kami hidup mati kami bersama dengan Israel. NATO, kami hidup kami bersama Israel. Sama seperti dengan di Ukraine. Ukraine dengan Palestin sama, pemainnya sama, gestur yang sama. Dan kita lihat NATO, US, Eropah yang menjadi petualang dalam perjuangan peperangan di Ukraine, menjadi petualang dalam perjuangan di Palestin. Orang yang sama. New World Order yang sama. Dan bangsa Syekh Agung Besar Satu, walaupun katanya dia sangat simpati kepada Palestin, dia bukan orang mereka. Dan dia mengatakan kami simpati kepada Palestin yang dizalimi selama 56 tahun. Kita buat kebetulan, bukan 65 tahun, 75 tahun. Tapi Syekh Agung mengatakan dizalimi selama 56 tahun. Tetapi kezaliman ini tidak memberikan justifikasi untuk Hamas menyerang Israel. Tak boleh. Walaupun dia dizolim oleh Israel selama 60 tahun, tapi tidak boleh bagi lesen untuk dia serang Israel. Coba tengok alasan. Dan seluruh bercakap bahawa Israel berhak pertahankan diri mereka. Maksudnya berhak membunuh Islam. NATO mengatakan Israel berhak pertahankan diri mereka. Amerika mengatakan Israel berhak pertahankan diri mereka. Kemudian Eropah mengatakan Israel boleh berhak pertahankan diri mereka. Suara mereka satu, skripnya satu. Skrip mereka satu. Sama seperti Ukraine. Dan dia mengatakan tidak ada alasan untuk Hamas menyerang. Walaupun saya simpati dengan Hamas, saya simpati dengan Palestin. Tuan-tuan, semalam dia baca Al-Quran. Dia baca surah At-Taubah yang mengatakan bahawa Islam sangat aman dengan dalam peperangan. Dalam Islam ada etika peperangan. Dia sebut tak pernah
pemimpin pasal 1 yang sebut demikian. Tuan lihat bagaimana dibaca surah Al-Maidah, cek balik. Dan dia akan dipecat oleh Yahudi. Yahudi kata hari terakhir dia pasal 1 sebab dia puji Islam. Tuan-tuan, Islam tidak boleh puji. Dan ini ialah orang India yang lupa daratan. Moyang dia di India dihancurkan oleh British. 1 juta moyang dia dibunuh di India oleh British dan Yahudi. Namanya Rishi Sunak. Tiba-tiba dia dilantik menjadi Perdana Menteri India, Perdana Menteri UK. Dialah orang yang paling lantang untuk menyokong Yahudi. Sedangkan moyang dia dibunuh Yahudi. Orang lupa daratan. Tuan-tuan, ini lupa daratan. Dia mengatakan kami akan bersama dengan Israel untuk menghancurkan Palestin. Dan tuan-tuan, kita lihat hari yang sama US, UK, Perancis, Jerman, Itali mengatakan kami bersama dengan Israel, termasuk jiran kita Singapura. Kami hidup mati dengan Israel. Kami hidup mati dengan Israel. Tentera kami Israel yang kembangkan. Jadi kami tidak boleh bersama selain pada Israel. Tetapi kami simpati dengan Palestin. Singapura akan hantar bantuan kepada Palestin, tetapi kami berjuang untuk Israel. Dan inilah petualang UAE, United Arab Emirates, yang kaya raya, tetapi dia orang pertama yang mengatakan kami sahabat Israel dan kami berikan bumi kami untuk menjadi base tentera Israel, tentera mereka. Dan kita lihat sekali lagi, inilah bumi dan Islam. Palestin hanya disokong oleh 5 negara sahaja, handicap. Walaupun negara lain yang memberi komitmen kemudian, tetapi pada mulanya mereka kecuali, termasuk Rusia, termasuk Turki, yang akhirnya mereka bersama dengan Palestin, benar. Tetapi asalnya hanya 5 negara. Asalnya hanya 5 negara. Yang kemudiannya Korea Utara pun menunjukkan komitmen, Rusia, China, dan negara lain mula memberikan sokongan, tetapi mereka ada sebab agenda mereka sendiri. Iran memberikan komitmen, yang kita benci pada Syiah. Rupa-rupanya tidak ada negara Sunni yang menyatakan sokongan. Yang berikan sokongan adalah Syiah yang kita benci. Yang beri sokongan adalah Hizbullah, agen kapal Iran, yang berjuang di sebelah utara Israel sekarang. Mereka lah yang berjuang dan menghancurkan kem-kem atau base tentera. 5-6 base telah dihancurkan Hizbullah, yang kita sangat benci pada Hizbullah sebab dia Syiah. Tetapi rupanya Syiah lah yang membantu banyak Sunni. Dan kata saya memetik berita daripada sumber Islam. Saya tak percaya pada sumber bahasa Inggeris. Dalam konteks beberapa hari kemudian, Rusia mengatakan kami dan Korea Utara telah lama memberi sokongan pada Palestin dan kami akan merdekakan Palestin, kata Rusia. China mengatakan kami akan menjadikan Yerusalem Timur sebagai ibu negara Palestin baru. Barangkali mereka bercakap secara politik. Kita harapkan itu adalah sokongan yang moral untuk perjuangan kita. Dan kata Rusia, sebagaimana mereka membantu Israel, maka Rusia menyatakan komitmen kami untuk membantu Palestin sebagaimana Amerika membantu Israel. Dan sekiranya Amerika terlibat langsung, maka kami akan terlibat langsung. Tuan-tuan, memang Amerika terlibat langsung, dan kita lihat pejuang jet Rusia telah berlega di laut, di langit Israel. Dan kata Menteri Luar Rusia, kami akan merdekakan Palestin. Kami akan merdekakan Palestin. Kata Putin, selepas Ukraine selesai, kami akan merdekakan Palestin dan hayat Israel akan bertambah singkat. Kata itu kata-kata daripada Putin. Sama ada kata politik atau kata benar, saya tak pasti. Dan tuan-tuan, ini tentera penjaga, tentera Chechen, yang meminta izin daripada Putin, kalau Rusia ingin hantar tentera, biar kami mati, biar kami menjadi pejuang kepada saudara kami. Dan mereka sudah berada di Palestin. Dan akhir sekali, komitmen Turki yang kita ragu-ragu seperti ini juga memberikan komitmen yang tidak berubah lagi kepada Palestin. Alhamdulillah. Dan kata Erdogan, sekiranya Jerusalem kalau jatuh, Madinah akan jatuh, Mekah akan jatuh, Istanbul akan jatuh, Kuala Lumpur akan jatuh. Kalaulah Jerusalem jatuh, kata Erdogan, Madinah akan jatuh. Memang Madinah dalam peta Israel. Mekah akan jatuh, Istanbul akan jatuh, Kuala Lumpur akan jatuh, Jakarta akan jatuh. Rupa-rupanya perancangan mereka bukan hanya di tengah-tengah.
Mereka New Order, base tentara mereka ada seluruh dunia, termasuk di selatan negara kita. Tuan-tuan semati, kalaulah Jerusalem jatuh hari ini, Israel akan menguasai Mekah, Madinah, Istanbul, Islamabad. Itu kata-kata asalnya. Saya tambah dari Gompo. Tuan-tuan, mereka merancang untuk keluarkan orang Gaza ke Sinai. Sinai ialah padang pasir, tidak ada sebarang air, tidak ada sebarang kehidupan. Yang ketika itu, ketika Bani Israel sesat di Sinai, Allah turunkan al-manna wa salwa. Kalau tidak ada manna salwa, mereka akan mati. Sebab di situ tidak ada sebarang kehidupan. Dan mereka ingin tolak orang Gaza pergi ke Sinai, dan Gaza akan dibangunkan sebagai negara Israel. Apa kata Syekh Ismail? Syekh Ismail hanya mengatakan, kami tidak akan keluar dari kami. Ahli Gaza la yakhruju min ardihim wa la yuhajiru wa tahrid al-araba. Kami tak akan keluar daripada Gaza. Ini bumi kami. Kami hidup, kami mati di bumi kami. Tuan-tuan, Israel telah keluar. Apabila airport mereka dibom oleh pejuang-pejuang Islam, mereka tidak boleh keluar lagi dengan daripada airport besar mereka. Mereka keluar daripada airport tentera. Maksudnya mereka tak setia dengan Palestin. Yang hidup mati bersama Palestin ialah orang Palestin. Itulah sebenarnya penduduk Palestin yang asal. Mereka tak akan lagi sebagaimana disebut oleh Syekh Hania. Kita ni tiba. Tak gede, maksudnya kalau negara kita berlaku seperti ini. Siapakah yang akan hidup mati di sini? Kita. Orang lain akan keluar. Orang lain akan keluar, tuan-tuan. Sebagaimana Israel keluar hari ini. Mereka tidak setia pada bumi ini, sebab bumi ini mereka rampas. Mereka tahu mereka rampas. Yang akan hidup mati di Palestin ialah orang Palestin. Kita ambil tiba. Dan Baitul Maqdis ataupun Masjid Aqsa akan diganti dengan bangunan yang mereka sebut sebagai temple ataupun Solomon Temple, ataupun dalam bahasa Arab dipanggil Haikal Sulaiman. Dan mereka telah membina sinagog mereka di bawah Masjid Aqsa. Di bawah Dome Rock sudah ada satu lubang besar di bawahnya. Telah 5-6 tahun lepas telah dibina sinagog yang Asia. Maksudnya mereka akan jadikan Jerusalem sebagai pusat pemerintahan New World Order yang baru. Sekarang di New York. Pusat New World Order di New York. Sekarang mereka akan pindah ke Jerusalem. Jerusalem akan menjadi pusat pemerintah sedunia untuk Yahudi. Dan ini berlaku tahun 2019. Di bawah Masjid Aqsa kita sudah ada sinagog, rumah ibadat orang Yahudi. Dan New World Order rules the world from Jerusalem. Sekarang from New York. New York akan dipindahkan ke Jerusalem. Dan embassy Amerika telah dibina Jerusalem. Yang menariknya adalah embassy Amerika ini dibina oleh Turki. Payah kita nak faham. Payah kita nak faham. Tuan-tuan, dalam ucapan yang diberikan oleh Syekh Ismail Haniyah sebelum Topan Aqsa dilancarkan, ini antara ucapannya. Al-Masjid Al-Aqsa fi khadrin haqiqi waladana amalumat makada ba'da ihtilal yuhawdu produsiyada al-kamilah al-masjid. Itu sebab kami istana perang, sebab kami mendapat maklumat yang sah bahawa mereka akan kuasai Masjid Al-Aqsa pada tahun ini. Bulan Oktober ini mereka akan kuasai sepenuhnya Masjid Al-Aqsa, dan orang Islam tidak boleh pergi lagi masuk Aqsa. Kecuali orang yang ambil visa dengan Israel, mereka akan diberikan masuk Masjid Aqsa. Tetapi orang Islam Palestin tidak boleh masuk lagi. Dan mereka akan runtuhkan Masjid Aqsa. Dan kami istiqamah perangan. Dan kita ingat sekali lagi, tidak ada kebaikan lagi selagi tidak ada hadis Syam. Penduduk Syam telah rusak, tidak ada kebaikan lagi. Kecuali ada satu kumpulan yang kecil, Rasulullah mengatakan mereka akan berjuang, mereka ditolong Allah, tetapi negara mereka sendiri ataupun jiran mereka, orang lain tidak membantu mereka. Hatta min la yadhurru man khazalhum hatta tamasah. Dan dalam satu hadis yang lain Rasulullah bersabda, yujannadu an-nas ajnadan. Akhir zaman umat Islam akan menyediakan pasukan tentera. Jundun bil Yaman, satu pasukan tentera akan dihantar ke Yaman. Maksudnya Yaman di akhir zaman akan mengalami peperangan yang besar. Dan kita saksikan negara Amerika bersama Saudi menghancurkan Yaman yang diperintah oleh Houthi. Hancur Yaman.
dan tentera Islam akan dihantar ke zaman Rasulullah. Kalau bukan sekarang, barangkali akan datang. Wajudun di Syam, satu pasukan tentera akan dihantar ke Syam. Maksudnya Syam akan menjadi tempat peperangan. Wajudun di Masyriq, wajudun di Maghrib, satu pasukan akan dihantar ke timur, satu pasukan akan dihantar ke barat. Maka seorang lelaki bertanya, ya Rasulullah, khili inni fatan syabab Panli adraka zalik Payadzalika ta'bruni Qala alika bisyam. Seorang pemuda yang dinamik bercakap Rasulullah, berkata Rasulullah, ya Rasulullah, kalau saya masih hidup ketika itu, beri pilihan pada saya, ke manakah saya akan berjuang? Sama ada Yaman, Syam, Timur atau Barat? Rasulullah kata, alika bisyam, kamu pergilah ke Syam, berjuang di sana. Dan Syam kita saksikan di zaman kita inilah pergolakan selama 75 tahun telah bergolak, dan ini tanda akhir zaman sedang kita alami. Dan ini tentera yang mengherankan pada dunia. Bagaimanakah senjata ini yang digunakan oleh tentera Ukraine berada di tangan Hamas? Ini tak dapat dijawab. Dan bagaimanakah yang menembak ini dapat berada di tangan Hamas? Sebab kapal terbang Israel satu demi satu ditembak macam burung. Ini sangat kecil tapi sangat powerful. Bagaimanakah tentera ini, senjata ini boleh dapat pada Hamas? Dan mereka menuduh bagaimanakah Qassam mendapat senjata roket-roket yang berbagai-bagai, dan yang paling menakjubkan bagaimanakah drone ini dapat dihasilkan oleh Hamas. Drone ini sangat powerful. Dia hantar drone dan di hujungnya ada roket, ada bom yang dilepas dari mana saja. Ini sangat ditakuti oleh Israel. Sebab dia sangat kecil, tak dapat didetek oleh radar. Dia bekerja, dia sangat rendah. Dan bila sampai target, dia jatuh dengan tepat, tak silap sikit pun. Dan ini dipanggil Ababil. Ababil sangat ditakuti oleh Yahudi. Dan Marakah Tufan Aqsa ini menggunakan tarmihim bihijaratin min sijil. Dan bila sebut sijil, Yahudi sangat takut. Sebab mereka turun untuk hidup, sedangkan pejuang turun untuk syahid. Orang yang berjuang untuk syahid tidak dapat dikalahkan oleh mereka yang berjuang untuk hidup. Dan tuan-tuan, inilah saya maksudkan tadi, Ben Gurion telah hancur, dibom oleh pejuang. Dan Tufan Aqsa, Al-Khawf fi Tel Aviv. Tel Aviv dalam ketakutan. Mereka sangat angkuh sebelum ini. Mereka sangka roket Hamas tak akan sampai Tel Aviv. Tetapi sekarang telah hancur sebahagian Tel Aviv. Dan pusat-pusat tentera mereka telah dibom oleh Hamas dan juga oleh Hizbullah. Dan mereka ketakutan. Rupa-rupanya mereka tentera yang sangat penakut. Dan kita lihat thousands of Americans, mereka berada di rupa-rupanya tentera Israel itu tentera mereka. Sekarang mereka lari keluar daripada Israel. Mereka tidak sayang pun kepada bom Palestin, sebab mereka bom yang dirampas. Dan yang hidup mati di Palestin ialah orang Palestin. Dan tuan-tuan, buat pertama kali dalam sejarah dunia pelarian Israel telah berlaku. Inilah satu perkara yang tak pernah berlaku. Mereka telah berada di pelarian sebagaimana orang Palestin berada pelarian 75 tahun lepas di berbagai tempat dunia. Sekarang mereka merasakan apa yang orang Palestin rasakan, tetapi mereka tidak sama dengan kita. Dan inilah kisah yang Allah nyatakan dalam surah Isra, menggambarkan sinopsis Bani Israel yang melakukan konspirasi kejahatan selama 2 kali dalam sepanjang sejarah mereka. Auzubillahi. Kita tutup dengan ayat. Wa qadayna ila bani Israil bil kitab la tufsiduna fil ardi marratayn wa tadunna ba'dan katsira wa ghadwan ulwan kabira. Wa idza ja'a wa'du ulahuma wa asnabikum badalana wa libasin syadidin fajasul diyar wa kana mahula. Sumarnakum qatalihim wa nakum bi'amri wa najakum asrafira. In asatum asam di aposikum wa in asatum balha Faiza jam akhiratin yasu'u wujuhakum fadlul masjidah kama dakhulu al-ratin wa tabalu ma'ala tadbira asarabukum ayyarhakum in antum mudna wajana jahannam dikabri nasira. Ini sinopsis kejahatan orang Bani Israil yang Allah sebut dalam surah Isra. Dan kami terletak kepada Bani Israil dalam kitab kami dan Taurat bahwa mereka akan melakukan kemusnahan di atas bumi 2 kali dengan kerusakan yang total. Dan apabila janji kami yang pertama datang, maka kami akan utuskan hamba kami yang punya kekuatan, yang mereka masuk menghancurkan orang Israel, masuk ke dalam kampung mereka dan menghancurkan mereka, membunuh mereka. Karena ada mahmud dan jadi itulah telah terlaksana. Kemudian kami kembalikan mereka ke Baitul Maqdis
Dan kami berikan mereka harta yang banyak, anak pinak yang banyak, dan mereka menjadi penduduk yang paling ramai. Dan sekiranya kamu melakukan kebaikan, Allah kata kepada Bani Israil, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Sekiranya kamu kebaikan, kamu melakukan kebaikan untuk diri kamu. Sekiranya kamu melakukan keburukan, maka keburukan itu akan jatuh pada kamu sendiri. Dan sekiranya apabila datang janji Allah yang terakhir, liyasu'u wujuhakum, kamu akan menjadi orang hina. Allah mengatakan, apabila sampai janji Allah terakhir, apakah ini janji terakhir? Apabila janji Allah terakhir, maka orang Yahudi liyasu'u wujuhakum, dan mereka akan hina sebab boleh ada masjid agama dahulu, sebab orang lain akan masuk masjid Rasulullah. Sebagaimana mereka masuk satu masa dulu, dan mereka masuk seperti masa-masa dulu, boleh tabalu ma'alau tadbiro, dan mereka menghancurkan apa yang dibina oleh orang Israel sehancur-hancurnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wajah jangan dikapri nasro. Akhir sekali kita berdoa untuk sahabat kita di Palestina. Allahumma inna nabika binuhu ri'adin alaina wa na'udzuka min syurrihim. Allahumma qdir syamahum wa barik jamahum wa shaddid kamatahum wa zalzil aqdamahum wa saddid anihim qalban min kilabik. Ya Wahhab, ya Jabbar, ya Muntaqim, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Allahumma ya munzil kitab, ya mujral as-sahab, ya Hazim al-azal, ihzirhum wa sunanihim wa sallallahu alaihi wa Muhammad wa billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.